dengan memecat seluruh instrumen negara bagi mengelakkan beliau didakwa dan ditangkap. Ini bukan benda kecil ya. Beliau telah membuang AG Tan Sri Gani Patail apabila... Bismillahirrahmanirrahim. 4 tahun selepas didakwa melakukan pecah amanah, salah guna kuasa dan pengubahan wang haram membabitkan dan membeli SRC International Sembilan Berhad SRC berjumlah RM42 juta, Datuk Seri Najib Tun Razak akhirnya sah ke penjara. Ramai di antara mereka yang berjuang untuk menyumbat Najib ke dalam penjara merasa sangat gembira disebabkan perjuangan mereka selama ini adalah benar dan berbaloi. Dalam pada itu ramai yang merasa kurang senang dengan kegembiraan yang dipamerkan rakyat yang menentang penjenayah ini bersorak gembira. Kononnya tidak patut memberi reaksi sebegitu terhadap seorang bekas Perdana Menteri yang banyak berjasa. Namun ustaz ini ada ulasannya mengenai isu tersebut. Video dikongsi oleh Inspirasi Channel Studio melalui akaun media sosial. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat yang saya hormati sekalian, kecoh selepas daripada Datuk Seri Najib Tun Razak dihantar ke penjara Kajang bagi menjalani hukuman 12 tahun. Kononnya bahawa sebilangan termasuk mungkin saya dianggap sebagai berseronok bergembira di atas musibah orang lain. Pertama, saya disiplinkan diri saya untuk tidak memberikan komen yang melampau, tidak troll, menghina ataupun seakan-akan menggunakan kependeritaan orang lain untuk bergembira. Tetapi saya fikir saya dan ramai di kalangan rakyat Malaysia berpuas hati bersyukur di atas sebuah jenayah yang besar kepada negara. Kerana ingat, kesyukuran dan juga puas hatinya masyarakat Malaysia bukan kerana suka di atas penderitaan orang lain. Ingat, benda ini perlu untuk dicermati sama-sama. Kerana Najib Razak ketika menjadi Perdana Menteri dan juga Menteri Kewangan, beliau bukan bertindak dalam keadaan yang biasa-biasa. Perkataan biasa yang digunakan bisa-bisa dia tu kan? Bukan perkataan biasa-biasa. Beliau telah menyalahgunakan kuasa secara angkuh, secara zalim, dengan memecat seluruh instrumen negara bagi mengelakkan beliau didakwa dan ditangkap. Ini bukan benda kecil ya. Beliau telah membuang AG Tan Sri Gani Patail apabila dikatakan bahawa Tan Sri Gani Patail bersedia untuk mendakwa beliau. Beliau telah memecat Timbalan Perdana Menteri ketika itu Tan Sri Mahyudin walaupun beliau khianat dalam Kerajaan Pakatan Harapan, tapi itu yang berlaku. Juga memecat Datuk Seri Syafiee Abdal. Juga terpaksa untuk diturunkan dan dipecat Datuk Seri Mukhlis Mahathir ketika itu menjadi Menteri Besar Kedah. Juga membuang ataupun memindah Datuk Seri Shukri Abdul sebagai Ketua Pengarah SPRM ketika itu apabila bersama dengan AG untuk mendakwa Datuk Seri Najib. Beliau bukan main-main ketika mana mempertahankan salah guna kuasa, salah laku dan juga pencurian dan perompakan terhadap harta negara. Dan saya ingin bagi tahu juga jumlah hutang, dan ini bukan hanya kerana Najib Tun Razak, batang tubuh dia, hasil daripada kerja beliau, seluruh daripada kita, saya, tuan-tuan, saudara-saudari, seluruh rakyat Malaysia menanggung beban hutang. Dia masuk ke dalam 12 tahun dalam penjara ataupun a'udzubillah, kita berlindung agung tidak akan memberikan keampunan, pengampunan diraja kepada beliau kerana ini jenayah besar. Kalau dia dapat pengampunan ke 12 tahun, kita semua terpaksa membayar hutang 1MDB dan SRC lagi. Saya nak bagi tahu, setakat Jun 2021, Tengku Zafrul, Menteri Kewangan Kerajaan ini yang sekarang ahli UMNO, ahli UMNO, bendahari UMNO Negeri Selangor, menyatakan melalui Mei 2021 sahaja, jumlah hutang 1MDB yang telah pun dibayar 12.54 bilion, 1MDB sahaja. Hutang SRC yang telah dibayar 3.1 bilion. Banyak tu, bukan sikit-sikit. Dan baki dia berapa? Untuk 1MDB, baki yang perlu dibayar 39.66 bilion. SRC, baki yang perlu dibayar 2.57 bilion. Berapa besar benda ni yang nak faham? Negeri Selangor sahaja, bajet menguruskan keseluruhan Negeri Selangor tahun 2022, bajet dia 2.34 bilion. Untuk menguruskan Johor, tahun ini 2022, bajet dia berapa? 1.958 bilion. Jumlah hutang yang kita boleh, yang kita kena bayar untuk 1MDB boleh menanggung bajet bagi Negeri Selangor sebanyak 16 tahun ataupun 17 tahun ke hadapan. Kalau jumlah hutang tu digunakan, boleh
tanggung Selangor selama 17 tahun tanpa perlu fikir panjang. Itu jumlah dia. Sebab tu saya terkilan bila sahabat saya, ialah dia ketua pemuda, saya pun juga ketua pemuda, apabila ketua pemuda PAS yang berhormat Ustaz Fadli Syahari menyatakan, dia tak menyebutkan secara khusus tetapi mengambil cerita Nabi Yusuf alaihi salam kononnya masuk ke dalam penjara dan kemudian bertaubat. Ya akhi, tak benar kias yang cuba dibuat itu. Nabi Yusuf bukan mencuri, bukan penjenayah. Tapi yang masuk ni penjenayah. Hati-hatilah, jangan melampau gunakan ayat Quran dan hadis untuk mempertahankan kejahatan dan kezaliman seperti ini. Ittaqillah, takutlah pada Allah. Jangan manipulasi agama, ayat Quran ataupun hadis Nabi. Jaga-jaga. Tapi kita bergembira dalam keadaan yang terkawal dan jangan melampau. Itu sahaja teguran saya dan juga pandangan saya. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.